أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا <coughs> ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلم ومن فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له Wa ashadu anna muhammadan abdu wa rasuluh Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana Innaka anta al-alimul hakim Allahumma alimna ma yanfa'una Wa anfa'na bima'allamtana Wa zidna ilma Rabb yassir wa la tuassir Rabbi tammi bil khair amma ba'du Okay insyaAllah Pagi ni kita sambung Tadabur surah Al-Hujurat Al-Hujurat kelas uh, live ini adalah ditaja oleh Ikram Hulu Langat. Uh, semoga usaha Ikram Hulu Langat diberkati dan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya surah Al-Hujurat ni kita mula di Ikram Hulu Langat bermula tahun lepas. Tapi terhenti beberapa bulan dan bila keadaan sekarang PKP ...kita pun tak boleh nak ke sana... ...maka... ...kita dapat sambung juga dengan... ...dengan rahmat Allah... ...melalui live. Jadi kita berhenti setakat ayat yang lepas. Itu ayat 11. Hari ini kita sambung ayat 12. Jadi surah Al-Hujurat ni... ...terkena dengan surah Al-Akhlaq. Ataupun surah Al-Adab. Jadi kalau... ...orang baca Quran... ...ataupun belajar akidah... ...belajar tafsir belajar hadis tapi tak belajar surah al-hujurat rasa macam tak lengkap sebab kadang-kadang akidahnya betul tapi akhlaknya tak betul kadang-kadang solatnya okey hajinya okey tapi akhlaknya tidak ada maka sebab itulah surah al-hujurat ni dipanggil sebahagian oleh ulama sebagai surah al-akhlaq ataupun surah al-adab jadi kalau nak belajar akhlak nak belajar adab belajarlah surah al-hujurat dan sebaliknya kalau kita tak mendalami tak mentadabbur surah al-hujurat maka mungkin akhlak kita tidak betul ha? akhlak kita belum sempurna dan akhlak yang paling utama akhlak yang paling besar bagi orang beriman ialah akhlak dengan Allah dan rasulnya sebab itu Allah sebut dalam surah an-nisa ayat 65 a unzubillah minasyaitanir rajim wala warabbika, warabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim kharajan mimma qadayta wa yusallimu taslima Allah bersumpah ha? Allah bersumpah dengan dirinya sendiri maka demi Tuhan engkau wahai Muhammad demi Tuhan engkau wahai Muhammad la yu'minun mereka semua tidak beriman tidak beriman kepada Allah tidak beriman kepada Rasul hatta yuhaqqimuka sehingga mereka beradab dengan engkau. Ha, ini adab yang paling besar dan utama iaitu berakhlak beradab dengan Allah dan Rasul. Macam mana tu? Allah kata hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Sehingga bila mereka ada apa saja masalah dalam kehidupan, maka mereka ru, rujuk kepada engkau, rujuk pada al-Quran. Dan mereka menjadikan kata putusnya daripada Quran ataupun daripada engkau. Satu, bila ada masalah, mereka refer kepada Al-Quran dan Hadis. Itu akhlak yang paling utama orang yang beriman. Yang kedua, bila dia rujuk kepada Al-Quran dan Hadis, dia jumpa keputusan. Dia jumpa hukum. Maka dia wajib terima. Dan summa fi haraja. Kemudian mereka tidak ada dalam hatinya rasa tak suka dengan keputusan ataupun hukum yang mereka jumpa, mereka dapati daripada Al-Quran dan Hadis. Bukan setakat kena terima Tapi tidak ada Tidak boleh ada sedikit pun rasa tak puas hati Dengan hukum Allah dan Rasul Kalau dah terima tapi tak puas hati Allah kata la yu'minun mereka tetap tidak beriman dengan sempurna. Sebab bila kita terima hukum Allah, terima hukum Rasul, maka kena yakin itu adalah terbaik. Bila terbaik kena puas hati. Kemudian mima qadayta dari apa yang engkau hukumkan wa yusallimu taslima dan mereka menyerah diri mereka sepenuhnya kepada Allah dan Rasul dalam bab bukan bab tertentu sahaja mereka serah kehidupan mereka kepada al-Quran dan hadis tapi semua urusan kehidupannya dalam bab pendidikan dalam bab nikah kahwin dalam bab penceraian dalam bab ekonomi dalam bab pengurusan rumah tangga, dalam bab pengurusan negara, semua mereka serah, mereka rujuk kepada Al-Quran dan Hadis dan mereka timah dengan rasa puas hati. Barulah mereka itu beriman. Itu adat yang paling besar. Ya Allah sebut dalam surah Al-Hujurat. Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih. Wattaqullah innallaha samiuun alim. Jangan kamu mendahului Allah dan Rasul dalam menentukan dalam beramal, dalam bercakap apa saja masalah. Kemudian Allah beritahu adab bersama sesama orang beriman. Bila datang berita, cek dulu, pastikan dulu benar baru sebar dan ada kebaikan. Kalau ada dah benar tapi tak ada kebaikan pun jangan sebar. Kemudian Allah beritahu juga adab uh, sesama orang beriman juga ialah uh, dalam ayat yang lepas jangan saling mempermainkan merendahkan saudara kita yang lain. Sebab Allah cipta manusia bukan untuk merendahkan antara satu sama lain tapi Allah cipta manusia untuk memuliakan untuk berkasih sayang antara satu sama lain. Dan juga kalau ada pergaduhan perselisihan adab kita sesama orang yang bergaduh ialah kita kena jadi orang tengah. Kita kena jadi pihak ketiga iaitu mendamaikan. Tidak berpihak ke mana-mana pihak tapi jadi pihak yang ketiga yang mendamaikan. Nah, itulah antara adab yang kita dah belajar. Jadi kita sambung ayat yang dua ya. belas. Juga ada adab orang beriman dengan orang beriman yang lain. Auzubillahimna syaitanirrojim. Ya ayuhal lazina amanu. Wahai... wahai orang yang beriman sebagaimana saya dah selalu sebut uh, sebagaimana kata Abdullah bin Mas'ud bila Allah sebut ya ayyuhallazina amanu dalam al-Quran maka kata Abdullah bin Mas'ud antara orang yang paling-paling dekat dengan al-Quran dia tahu di mana Quran diturunkan dan apa sebab Quran diturunkan jadi kata Abdullah bin Mas'ud bila Allah sebut je ya ayyuhallazina amanu fa'iha sam'aka maka beri perhatian Dengar betul-betul. Kenapa? Selepas ya ayyuhallazina amanu uh, amma khairun tu'maru bihi sama ada kebaikan, ada kebaikan yang Allah nak suruh kamu buat sebab dia baik Allah suruh buat. Au syarrun ataupun selepas ya ayyuhallazina amanu ada kejahatan, keburukan yang Allah nak larang. Jadi bila baik Allah nak perintah supaya kita buat supaya kita dapat kebaikannya dan bila benda tu tak baik Allah nak larang jangan buat supaya kita dapat elak daripada keburukan. Jadi bagi orang beriman bila sebut je ya ayuh nak manu bila dengar ke bila baca kena perhati apa perintah ataupun apa larangan yang Allah nak uh, perintah dan larang kepada kita. Okey dalam ayat ni larangan ha uh, ijtanibu. Jauhkan. Kasiran. Banyak Kasiran banyak uh, Bukan paling banyak ah. Kalau paling banyak, aksar Aksar paling banyak, majoriti Tapi kalau kasir, banyak Bukan mesti uh, Sebahagian besar Banyak, mungkin tak sampai 50% Jauh lah Jauhkan oleh kamu. Banyak minazan daripada zan. Bersangka. Zan ni sangka. Lawan dia yakin. Kalau yakin, uh, kita yakin seratus peratus. Tidak ada keraguan. Tapi zan, kita sangka. Jadi bila sangka ni mungkin ya, mungkin tak. Mungkin betul, mungkin salah. Mungkin baik, mungkin buruk. Itu makna zan. Ha? Zan makna dia sangka. Tapi Allah tak sebut sangka apa ni. Allah kata, Wahai orang beriman, jauhkan oleh kamu banyak daripada zan sangka. Makna Allah tak kata, ha, kita kena faham ayat Al-Quran. Allah tak kata, Ejtanibu adz-zan Allah tak kata aksaru minaz-zan Jauhkan diri kamu daripada kebanyakan zan Allah tak kata aksar ha? Allah tak guna aksar ataupun Allah tak guna perkataan Ijtanibu minaz zan daripada zan kullihi Jauhkan dari bersangka kullihi semua sekali tak Ya Allah larang ialah kathiran ini kita nak faham bila sebut kasiram, bukan semua dan bukan kebanyakan bukan majoriti Jadi ada zon yang Allah suruh jauh, ada zon Allah kata tak ada masalah, silakan. Jadi apa zon yang boleh ni? Yang bukan haram dan apa zon yang haram? jadi ulama membahagikan zon itu kepada dua. Ulama membahagikan zon kepada dua. Az-zann az, -zan, az -zan, dua. Satu Husnuzan. Ayat kedua. Suuzan. So Allah tak sebut dalam ayat ini, sangka buruk ke sangka baik. Bila tak sebut, umum. Bila umum, ha, dia terbagi pada dua. Bila sebut zan, bersangka, dua. Satu, husnuzan, bersangka baik. Yang kedua suuzan bersangka buruk. Jadi yang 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 boleh ni yang mana? Yang boleh bersangka yang mana ni? Ah ha, pastilah zan Kita nak sangka orang tu memang baik. Kadang-kadang dia tak pergi masjid kita nak sangka uh, semoga dia sakit. Jadi boleh tak nak bersangka baik? Boleh. Boleh. Sebab tu Allah tak kata bukan semua zan tak boleh. Ada zan yang boleh. Apa dia? Bersangka baik. Okey, apa lagi yang boleh bersang boleh bersangka ni? Bersangka buruk boleh ke tak? Ah, ha, bersangka buruk ada dua pula. Sangka buruk ma'al qarinah. ma'al qarinah kita bersangka buruk tapi ma'al qarinah bersama qarinah bukti ataupun petunjuk ha, contoh orang tu orang tu datang depan rumah kita kan 2-3 kali pusing kereta muka kita tak pernah kenal, tak pernah jumpa tapi pergi, mari, pergi, mari boleh tak kita nak bersangka buruk dan ada karina karina apa tindakannya luar biasa orang biasa kalau dia tujuan, pergi sampai berhenti ataupun kalau tersilap patah balik tak datanglah ini pergi mari pergi mari boleh tak kita nak bersangkut ah ha, boleh yang ni boleh yang ni boleh kadang-kadang kita duduk kat kedai kan ada seorang kita tengah makan dengan keluarga ada seorang duduk perhati je kita Tengok muka dia pun macam macam orang jahat. Boleh tak kita bersangka buruk pada dia? Boleh. Berdosa ke tak? Tak berdosa. Kenapa? Sebab dia ada al-qarina. Ada petunjuk bahawa memang patut kita bersangka buruk. Sebab kalau dia selalu tengok tu mesti ada sebab. Okey? Uh, anak kita balik tengah malam, lepas tu bau rokok kan? Mulutnya berbau rokok. Boleh tak kita nak bersangka buruk? Boleh. Tak berdosa. Sebab apa? Ada karina. Okey. Su'uzan, sangka buruk yang satu lagi ialah yang tidak ada karina. Ha, yang ni tak boleh. Ha, contohnya kita bersangka buruk pada orang yang baik kan? kita kata dia ni memang menipu tapi tak ada bukti ha, itu memang berdosa dan dosa besar ha? sangka buruk adalah dosa besar ok jadi soalan dia mana yang lebih banyak ha? mana yang lebih banyak zon yang dibenar ataupun zon yang dilarang zon yang dibenar ataupun zon yang dilarang mana lebih banyak Soalan tak faham kan? Sebab tak sampai lagi. Soalan saya, mana lebih banyak zon yang, dibenar, yang dibenarkan agama? Mana kalau kita ber, ber, bersangka bersangka tak berdosa? Ataupun zon yang dilarang oleh agama? Kalau bersangka, berdosa. Mana lebih banyak? Ha, jawapannya, pastilah yang yang lebih banyak ialah yang dibenarkan. Bukan yang dilarang. Tengok ni. Husnuzan. Semua boleh. 100% boleh. Kita nak bersangka baik pada siapa saja. Boleh. Tapi jangan pula benda orang tu memang jahat kita bersangka baik. Itu dah dah uh, berlawanan dengan fitrah. Memang pergerakan dia mencurigakan. Kita masih nak bersangka baik. Itu dah berlawanan dengan fitrah. Jadi yang boleh sangka baik. Semua sangka baik. Kemudian sangka buruk yang ada karina. Jadi yang tak boleh yang dilarang ialah sangka buruk yang tidak ada karina. Sebab itu Allah tak guna perkataan semua sangka buruk tak boleh. Ataupun Allah tak guna Allah tak guna perkataan aksar kebanyakan bukan. Sebab kebanyakannya boleh. Kebanyakannya tak berdosa. Okey. Ah ha, kadang-kadang benda yang contohlah zon sangka buruk yang berdosa Ha, contohlah kita tengok orang tu ustaz lah pakai kereta mewah. Kita berkata ustaz ni kalau tengok duit ceramah bukan banyak tapi pakai kereta mewah. Mesti ada sesuatu dia buat ni. Ha, itu dah pesan keburuk. Pesan oh. keburuk kepada orang yang secara umumnya orang tahu dia adalah baik. Ha, contoh macam orang kata pada maaf saya cakap kan, kepada ustaz Big kan. Orang kata dia guna duit NGO, duit, duit orang lain. Ha, itu pesan keburuk. Sebab dia terkenal dengan peribadi yang baik. Tiba-tiba kita bersangka buruk tanpa ada karinah. Itu dosa besar. Dosa besar. Biasa yang bersangka pada orang Islam ni siapa? Bukan Cina, bukan orang kafir. Orang Islam sendiri. Sebab tu yang Allah cakap ni kepada orang beriman ni. Kalau orang kafir nak bersangka buruk, tak ada masalah. Sebab dia bagi orang kafir tu macam tak ada dosa dah. Dia sangka baik ke, sangka buruk ke, dia tetap kafir. Tapi orang beriman, bila beriman ada adab, ada akhlak. Bila tengok orang tu baik secara umum, haram kita bersangka buruk. Okay? Kemudian Allah kata apa? Inna. Sesungguhnya. Ba'da. Sebahagian. Zan. Sebahagian sangkaan. adalah ismun dosa ha, tengok bahasa Al-Quran tepat sebab yang bercakap ni Tuhan Tuhan yang mencipta manusia Tuhan yang mencipta perbuatan manusia maka Tuhan tahu apa yang betul apa yang salah jadi Allah kata bukan semua zon salah bukan sebahagian besar zon salah yang salah kesiran banyak bukan sebahagian besar kemudian Allah kata sebahagian sangkaan itu berdosa. Bukan semua sangkaan berdosa. Bahasa Allah guna tepat lah. Eh? Jadi, kalau saya bersangka buruk pada orang, jangan terus hukum. Saya berdosa. Tengok dulu, saya bersangka pada siapa? Kalau saya bersangka kepada uh, apa ni orang yang duk datang dekat dengan saya kemudian pegang parah nah itu saya tak berdosa. Okey sebahagian sangka itu ismun dosa. Okey ada yang pertama dalam ayat ni jangan bersangka buruk. Jangan bersangka buruk. Yang kedua wala tajassasu. Dan jangan kamu tajassus makna mengintip. Jangan mengintip ataupun mencari aib orang lain. Jadi kalau tajassus a uh, sebab tu kalau spy dalam bahasa Arab panggil tajassus. Sebab kerja spy ni ialah mencari rahsia ataupun mencari maklumat secara rahsia. Jadi bahasa Arab tajassus ialah mencari kaipan orang secara rahsia. Kadang-kadang kita duduk sebelah dia, kita dengar apa dia cakap. Kadang-kadang kita ikut dia pergi bekerja. Sampai ke ofis kan, kita tengok apa dia buat. Itu adalah terjasus dan hukumnya haram dan dosa besar. Uh, dalam masyarakat, terjasus ada ada jim. Ha? Jim. Tapi dalam satu lagi tahassasu Kita ada dua perkataan ah ha? tajassasu Satu tajassasu jim ada titik ah ha? Yang kedua tahassasu ha tidak ada titik jadi uh, sebahagian ahli tafsir mengatakan kalau tajassasu mengintip perkara yang tak baik ataupun mencari keaipan orang. Yang tak baik ya. Eh? Tapi kalau tahassasu mencari kebaikan orang, bukan keaipan tapi apa yang baik. dan Allah sebut dalam surah Yusuf ya. Eh? Cuba buka surah Yusuf. Ayat 87. Surah Yusuf ayat 87. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف واخيه تيأسوا illa al-qaumu kafirun ah okey surah yusuf ayat 87 cuba tengok ah uh. uh, kata Nabi Yaakob kepada anaknya setelah anaknya Yusuf uh, hilang dikhianati oleh adik-adik dia dan juga tambah seorang lagi yang baru iaitu buryamin maka nabi Yusuf tak putus asa nabi yakub tak putus asa bahkan dia arahkan anaknya ya baniya wahai anak-anakku izhabu pergilah fatahassasu ha fatahassasu bukan fatajassasu dalam ayat surah al-hujurat jim tajassasu yang ni tahassasu apa ha, pergilah cari pergilah merisi. Pergilah uh, apa ni mencari berita-berita. Tentang apa? Min Yusuf, tentang Nabi Yusuf. Kamu pergi mengintip ke spy ke tapi benda yang baik. Bukan nak cari kaipan orang tapi nak cari tentang di mana Yusuf. Abang ha, benda tu baik. Wa akhihi dan saudaranya Bunyamin duduk kat mana dua orang ni? Pergi cari. Wala ta'asu dan jangan sekali-kali kamu berputus asa. Jangan kamu berputus asa min daripada rauh makna rahmat Allah. Jangan berputus asa daripada rahmat Allah. Sebab adik-beradik dia sekeluarga ni dah putus asa dah. Dalam kepala mereka Yusuf dah mati dalam perigi. Yusuf dah mati dalam perigi. Tiba-tiba bapak dia suruh cari. Dia kata nak cari kat mana dah matilah. Tapi dia tak beritahu. tahu pada pandangan mereka lah Yusuf dah mati tapi bapa dia Nabi Yakub cukup yakin bahawa Yusuf masih hidup ini bukti bahawa Nabi Yakub tak pernah kecewa walaupun dia menangis sampai buta mata tapi dia tak pernah kecewa apa bukti dia tak pernah kecewa tak pernah putus asa apa bukti ayat ni bukan setakat dia tak putus asa dia suruh anak dia pula jangan putus asa jangan kamu berputus asa daripada rahmat Allah kenapa innahu la ya'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun kerana sesungguhnya tidak ada yang putus asa daripada rahmat Allah kecuali orang kafir je Memang orang kafir tak beriman dengan Allah. Bila ada masalah, dia putus asa, dia kecewa, dia punuh diri. Itu orang kafir. Maknanya orang beriman tak. Orang beriman tak mungkin ada sifat putus asa. Tak mungkin ada sifat kecewa. Kalau kecewa, dia ada persamaan dengan orang kafir. Okey. Jadi dalam ayat ini Allah guna perkataan fatahassasu. Makna apa? Ha, mengintip, mencari berita yang baik. Kalau jim ha bertukar jadi jim, tambah satu titik je. Ha bertukarlah makna. Bertukarlah makna. Fatajassasu mengintip benda yang tak baik. Itulah bahasa ke keunikan bahasa Arab. Okey. Dan Nabi ada sebut satu hadis ah. Ha? Satu hadis yang menunjukkan tajassasu dengan tahassasu makna dia sama. Kita tengok hadis ni ya. Okey. Ini hadis sahih riwayat Muslim ah. Ha? Uh, Allah uh, Nabi bersabda la tahasadu. Jangan kamu saling berdengki. Haram orang beriman dengki pada orang beriman yang lain. Dengki ni maknanya kita nak nikmat orang tu hilang ataupun nikmat orang tu balik pada kita. Itu hukumnya haram. Dan Nabi kata, "Iyyaka wal hasad." Jaga-jaga kamu daripada dengki. Fa'innaha tahlikuddin. Kerana dengki itu akan menghapuskan amalan kita. Sebagaimana uh, api menghapuskan kayu-kayu api. Jadi dengki ini menyebabkan amalan kita semua terbatal. Jadi Allah kata, Nabi kata, jangan saling dengki antara satu sama lain. Bersyukurlah dengan apa yang Allah bagi pada kamu. Yang kedua, Wala tabaradu. Jangan kamu tabaradu daripada burdu, marah. Jangan kamu buat sesuatu yang menyebabkan saudara kamu marah. Kadang-kadang joke, bergurau yang menyebabkan kawan tu sakit hati dan marah. Kadang-kadang tindakan kita, perbuatan kita. Jadi jangan buat sesuatu perkataan ke, perbuatan ke yang menyebabkan berlaku pertengkaran ataupun pergaduhan. Walau Kadang terbaru. Kadang-kadang melalui WhatsApp je sampai bergaduh left group. Yang ketiga, walau terjasasuh. Ha, sama dengan ayat Ayat Al-Quran Jangan mencari keaipan orang Jangan mengintip Jangan mencuri dengar Jangan mencuri pandang keaipan orang Kadang-kadang sengaja kita pergi rumah dia nak tengok uh, Apa ada dalam rumah dia Kalau sofa jenis apa kan Tengok-tengok ha, Oh ini jenis murah ni Itu ha, tajas Walau Walatahas sesu Tengok hadis ha? Hadis sebut dua-dua Satu jim tajas sesu yang kedua tahassasu ha Jadi sekarang kita nak terjemah apa? Kalau kita kata tahassasu benda yang baik kenapa nabi larang? Ha? Kalau tahassasu sebagaimana dalam kisah Nabi Yakub tahassasu mencari benda yang baik, mencari maklumat yang baik. Kalau benda tu haram, kenapa nabi larang? Ha, maka ulama mengatakan ni ada dua maksud. Pertama maksud dia ialah mencari maklumat benda-benda yang baik untuk kebaikan orang itu makna yang pertama makna yang kedua tahassasu mencari keaipan juga tahassasu dengan tajassasu sama dua-dua mencari kejahatan mencari keaipan orang cuma dalam konteks hadis ni yang membezakan apa yang membezakan ialah tajassasu kita mencari keaipan orang melalui orang kedua melalui orang tengah kita upah spy ke Ah ha, kamu pergi intip kawan ni. Tengok. Uh, dia buat apa dengan perempuan ni. Mana kita mencari kaipan orang melalui orang tengah. Tapi kalau terhas sesu, kita mencari kaipan orang dengan kita sendiri. Kita pergi duduk sebelah, buat buat order makan, kita duduk sebelah meja dia, dengar. Apa yang dia bincang? Kadang-kadang ha, kita parking kereta depan rumah dia nak tengok apa yang berlaku di, di luar rumah tu kan. Ha, itu tahassasu. Boleh beza? Jadi tahassasu pertama maknanya dia mencari kaifan yang buruk. Tahassasu mencari kebaikan, maklumat yang baik. Bagaimana dalam surah Yusuf. Makna yang kedua, tahassasu mencari kaifan melalui orang kedua ataupun orang tengah. Tahassasu mencari kaifan dengan kita sendiri pergi. Usaha daripada kita sendiri. Kemudian Nabi kata wala tajaj wala dan jangan kamu saling menipu dalam jual beli khususnya. Jangan kamu mencari kaipan ataupun jangan menipu khususnya dalam jual beli. Sebaliknya wa kunu ibadallahi ikhwana. Nabi kata bahkan kamu wajib menjadi hamba Allah yang ikhwan yang bersaudara. Yang berkasih sayang, tidak ada dengki, tidak ada dendam, tidak ada mengaibkan orang. Ha? Okey? ha, sempena dengan pasal sangka buruk ni ada satu hadis uh, Nabi berkata kamu jangan cerita tentang hal orang kepada aku jangan cerita hal orang kepada aku kenapa? sebab bila kau menceritakan hak orang pada aku bila dia jumpa aku aku akan bersangka buruk pada dia jadi aku nak aku jumpa siapa saja dalam keadaan hati aku bersih hati aku lapang dan tidak ada sangka buruk pada saudaraku. Itu satu kaedah ha? satu kaedah. Supaya kita tidak bias, kita tidak bersangka buruk pada orang, jangan dengar maklumat orang. Dan kita tengok pada zahir. Kalau dia baik, baiklah. Jangan dengar maklumat orang. Kadang-kadang dengar maklumat orang menjadikan kita bersangka buruk pada orang. Okey? Kita sambung. Wala yaktab ba'dukum dan jangan mengumpat sebahagian kamu satu, dua, yang ketiga jangan bersangka buruk jangan mengintip mencari keaipan orang, yang ketiga Jangan mengumpat sebahagian kamu dengan sebahagian yang lain. Ah ha, mengumpat ni semua orang dah tahu kan. Ah ha, cuma kadang-kadang dah tahu tapi ter juga. Sampai ketua pun mengumpat, pergi kelah terdebu pun mengumpat lagi. Jadi apa puncanya? Ah ha, sebelum tu kita nak faham apa makna mengumpat. Ha, Nabi bertanya seorang sahabat Atadruna malghibah uh, Nabi bertanya sahabat atadruna malghibah Kamu tahu tak apa itu ghibah? Ghibah ni mengumpatlah ha ni. Yagtabba daripada perkataan ghibah. Yaitu ghibah pula daripada perkataan ghaib. Bila kita menceritakan hak orang yang orang tu tak ada ghaib Ha, maka dipanggil mengumpat. Okey. Jadi sahabat Nabi bertanya sahabat, kamu tahu tak apakah itu mengumpat? Sahabat jawab, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasul lebih tahu, kami tak tahu. Jadi sahabat pun tak tahu masa tu apa itu mengumpat. Maka Nabi pun bagi tahu. Al-ghibah mengumpat ialah zikruka khaka bima yakrah bima yakrah riba ialah mudah je definasi dia zikruka iaitu entau engkau menyebut akhaqa tentang saudara engkau iaitu yang sesama Islam engkau menyebut tentang saudara engkau yang seagama bima yakrah dengan apa yang dia benci ataupun apa yang dia tak suka jadi mengumpat senang je kita cerita hal saudara kita yang dia tak suka sama ada betul ataupun salah sahabat tanya nabi araaita in uh, in kana ma'kul fihi Ya Rasulullah, macam mana pula kalau aku cakap benda yang memang ada pada dia? Nabi kata, itulah, uh, itulah, faqad uh, Sesungguhnya itulah mengumpat. Bila kamu cakap apa yang ada pada dia, contoh dia tu gemuk, dan memang dia betul gemuk, itulah mengumpat. Sahabat tanya lagi, sekiranya yang aku cakap tu tidak ada pada dia, maka double. Fakad bahat tahu bohtan makna engkau buat tuduhan fitnah yang kedua mengumpat. Jadi dosa bertambah double kalau kita cakap tentang orang saudara kita yang tak ada pada dia. Dia kurus kita kata gemuk dapat dua dosa. Satu dosa mengumpat, yang kedua dosa fitnah. Jadi kok mana pun mengumpat ni tak boleh sama ada betul ataupun tak ada. Boleh ha? Eh? Satu masa Aisyah berkata tentang isteri Rasulullah yang lain iaitu Safiyah. Dia kata lebih kurang inna qasirah. Dia kata kepada Nabi Safiyah tak ada masa tu, inha qasirah, dia tu pendek. Maka Nabi kata, Nabi tegur Aisyah. Sebab itu adalah perbuatan mengumpat. Nabi kata, apa yang kamu cakap tu kalau campur di laut maka memberi kesan air laut tu akan berubah warnanya. Menunjukkan apa tu? Dosa mengumpat sangat besar dan kesannya sangat luas. Kalau dosa mengumpat tu pergi campur ke laut, air laut boleh berubah. Sebab apa? Kesan mengumpat yang sangat besar dan berat. Jadi kata orang tu pendek pun dah mengumpat. Kata orang tu bodoh, mengumpat ni dalam semua bentuk ah, eh? sama ada dalam fizikal dia, dia tu tinggi sangat mengumpat. Dia tu gemuk mengumpat. Dia tu tempang mengumpat. Dia tu mata rabun mengumpat. Dari segi fizikalnya. Yang kedua, dari segi akhlaknya. Ha, dia tu akhlaknya panas barang mengumpat. Ustaz, memang betul panas barang. Itulah mengumpat. Kalau tak ada panas barang, tapi kamu kata panas barang. Dua. Satu fitnah, yang kedua mengumpat. Dia tu akhlak dia memang pemalas. Solat malas, zikir malas, ha, mengumpat dosa besar. Yang ketiga, mengumpat dalam bentuk apa? Apa yang berkaitan dengan dia. Seperti hartanya, anaknya, rumahnya. Ha, kita tengok rumah. Allah, rumah kecilnya. Ha, itu dah mengumpat. Eh, rumahnya besarnya, duduk seorang je. Apalah, itu mengumpat. Kadang-kadang kita mengumpat dia berkaitan dengan anak. Anak dia memang lembat. Lima-lima anak semua lembat. Kita nak mengumpat dia tapi kaitkan dengan anak. Itu juga mengumpat. Kadang-kadang kita mengumpat pasal harta dia, kereta dia. Rumah besar, kereta kecil, kedekut. Itu mengumpat. Kadang-kadang rumah kecil, kereta besar. Kita kata, belagak rumah nak roboh pakai kereta besar. Itu mengumpat. Jadi apa saja berkaitan fizikal dia, berkaitan akhlak dia, berkaitan agama dia, agama kawan tu tak boleh pakai ataupun berkaitan dengan apa yang berkait dengan dia hartanya, anaknya, rumahnya semua tu dikira mengumpat ok jadi berlaku tak mengumpat Dari kalangan masyarakat Islam hari ini berlaku setiap hari berlaku yang biasa mengumpat orang Islam lah orang kafir ni tak nampak sangat yang suka mengumpat orang Islam, orang Islam ok ada tak tempat yang dikecualikan boleh mengumpat ada. Ha. Antaranya bila tujuannya untuk bagi nasihat. Kalau tujuan nak bagi nasihat, itu je. Bukan nak bukan nak mengaitkan dia, tapi nak bagi nasihat. Supaya kawan tu selamat daripada kaipan ataupun masalah kawan ni. Maka ketika itu dibolehkan mengumpat sekadar yang perlu. Saya bagi contoh. Uh, pernah seorang sahabat Nabi, sahabiah, perempuan, Nama dia Fatimah Binti Qais Ini disebut dalam hadis sahih eh? Fatimah Binti Qais Seorang sahabat Nabi Dia diceraikan oleh suaminya Bila diceraikan Ia masuk meminang dia tiga orang Satu Muawiyah Yang kedua Abu Jahmin Yang ketiga, Usama. Usama bin Zaid. Okey? Dia kalau kita baca sejarah, isteri-isteri sahabat ni bila suami meninggal ke ataupun diceraikan, cukup laku. Semua pakat berebut. Ah, ha, termasuklah Fatimah anak Rasulullah diceritakan yang masuk meminah dia Abu Bakar, Umar, tapi Nabi kata, Nabi kata Fatimah ni terlalu kecil untuk kamu. Maka Nabi kahwinkan Fatimah dengan Ali. Ini sama. Fatimah binti Qais. Bila diceraikan, berobok. Tiga sekali minta ni. Sebab apa? Ta'awun alal biri. Nak menjaga kebajikan janda. Jadi, bila tiga minta, Fatimah tak tahu nak pilih yang mana. Maka Fatimah bertanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Rasulullah, ada tiga orang masuk meminang aku Aku nak pilih yang mana Boleh tak bagi pandangan Maka Nabi kata Wa mu'awiyah sa'luk so sa'luqun so La ma la lahu Mu'awiyah ni sa'luk so Miskin La ma la lahu Tidak ada harta Jadi bila sebut miskin Tidak ada harta Adakah mu'awiyah suka Mu'awiyah tak suka bila tak suka masuk tak mengumpat ya yeah. sebab mengumpat ialah sebut tentang saudara kita yang dia tak suka. Orang kalau cerita pasal kita miskin tak ada harta kita tak suka. Maka itu dipanggil mengumpat. Tapi mengumpat ni dibenarkan. Sebab apa? Sebab Nabi nak bagi nasihat pada Fatimah supaya dia buat pilihan yang terbaik. Itu tak apa. Kemudian Abu Jahmin Abu Jahmin Nabi kata apa? mazala asahu ala atikihi mazala tongkatnya selalu di atas bahunya, ha, maksud apa ni suka pukul isteri, tongkat tu untuk pukul, jadi kalau silat sikit dia pukul isteri jadi Nabi beritahu, ini Kak Aipan Kak ya, Abu Jamil suka tak, tak suka Mengumpat tak? Ya, tapi dibenarkan. Sebab apa? Sebab Nabi bagi tahu sebut kaifan dalam kotak nak menasihati Fatimah supaya dia buat pilihan yang terbaik. Kemudian Nabi kata Usama bin Zaid, okey, ha dengan dia. Maka Fatimah pun setuju dan kawin dengan Usama bin Zaid. Ha, itu antara bentuk mengumpat yang dibenarkan iaitu tujuannya untuk bagi nasihat. Jadi kalau orang orang minta nasihat saya, saya nak berniaga dengan si fulan ni. Dan kamu kenal dia kan? Boleh tak cerita sikit pasal dia? Kalau kita kenal dia, dia ni suka menipu, suka berhutang tak bayar, maka kita pun cerita. Sebenar kawan yang kamu nak berniaga tu, dia memang ada sejarah dia. Suka menipu dan hutang tak bayar. Dan kita ada bukti. Itu bukan mengumpat. Tapi jangan tambah lebih daripada tu. Keluarga dia pun sama lebih kurang. Jangan tambah. Kalau dah tambah, jadi mengumpat. Boleh faham? Ha? Tujuannya hanya nak nasihat supaya kawan tu selamat. Cukup. Okey? Ha. Itu satu. Dibenarkan mengumpat bila tadi? Bila tujuannya nak menasihati. Nak selamatkan orang. Yang kedua, boleh mengumpat ialah bila kita dizalimi. Ataupun kita nak mengadu hal Kita dizalimi, kita pun nak mengadu Boleh sebut keaipan orang Adalinya Pernah uh, satu masa Seorang sahabat Nama dia apa? Hindun Hindun, Hindun ni isteri siapa? Hindun, kalau Hindun Isteri Paklah Ini Hindun, isteri siapa? Siapa suaminya? Abu Sufyan. Abu Sufyan ni bapa kepada Muawiyah. Jadi Hindu ni bila dia masuk Islam, yang kita dengar cerita daripada kecil kan, Hindu ni makan belah dada Hamzah, makan hati itu cerita tak betul tu. Itu cerita daripada Syiah. Jadi Hindu bila masuk Islam, dia mengadu pada Nabi. Dia kata, Ya Rasulullah, suami aku ni kedekut kedekut tak bagi duit secukupnya untuk aku dan untuk anak-anak. Jadi bila dia sebut suami dia kedekut itu mu uh, Abu Sufyan pasti tak, pasti tak suka. Dan bila tak suka termasuk definisi mengumpat. Kita sebut tentang hal saudara kita apatah lagi suami yang dia memang tak suka. Maka itu mengumpat tapi mengumpat itu dibenarkan. Sebab apa? Sebab uh, Hindun dizalimi oleh suaminya. Iaitu tak bagi nafkah Dan hindu nak mengadu pada Nabi Ketika itu dibenarkan mengumpat Ataupun dibenarkan Menyebut kaipan suami Tapi terbatas dalam bak tertentu je Jangan cerita semua Suami dia kedekut, suami saya kedekut Lepas tu malah nak solat ha, Semua dia sebut Tak, sebut masalah yang kita hadapi sahaja Ok jadi kalau kita dizalimi, boleh kita sebut, saya ada orang ambil duit saya, nama dia Muhammad bin Abdullah. Ah ha, Boleh, tak ada masalah. Walaupun itu menyebut kaipan dia. Sebab apa? Sebab kita dizalimi. Uh, ada dalil tak? Selain pada kisah Hindu ni. Ada. Dalilnya surah, daripada Al-Quran, surah uh, An-Nisa. Ayat 48 lah. Uh. Hmm? Bukan. Ayat 148. Surah An-Nisa ayat 148. Okey. Ha, sebab itulah ayat Quran dia tak boleh belajar satu ayat tak boleh tadabbur bol satu surah sebab dia semua ayat semua surah saling melengkapi. Jadi kalau kita belajar sebahagian kefahaman kita tentang Islam tentang agama tak lengkap, tempang. Tengok ayat ni menghuraikan maksud ni. Uh, ayat surah Al-Hujurat tak boleh mengumpat tapi surah An-Nisa ayat 148 Allah kata dalam keadaan tertentu boleh Tengok, cuba tengok terjemahan. La yuhibbullah. Allah tidak suka. Al-jahra. Berterus terang. Bisu dengan kejahatan. Minal kau daripada perkataan. Mana Allah tak suka kita kita bercakap pasal kejahatan secara terang-terang. Allah tak suka. Kejahatan ini termasuklah mengumpat. Illa kecuali Man zulim Kecuali orang yang dizalimi ha, makna apa tu? Kecuali orang tu dizalimi Maka Allah tak kisah, tak ada masalah Dia nak cakap kezaliman orang Ataupun kejahatan orang secara terang-terang Tak salah ha, Contoh orang rompak rumah kita kan Kita nak cerita keburukan dia Dalam satu taman kita, tak salah Sebab apa? Sebab kita orang yang dizalimi Okey? Adik-beradik kita ambil tanah kita kan? Kita nak cerita kaipan dia secara terbuka, tak salah. Sebab apa? Kita di pihak yang dizalimi. Tapi kalau kita nak yang pilihan terbaik, tutup kaipan orang. Sebab Nabi sebut, siapa yang menutup kaipan orang di dunia, Allah akan tutup kaipannya di akhirat. Itu perlu lawan mujahadah, perlu lawan nafsu. Kadang-kadang Allah kata boleh. Tapi dalam masa sama Allah bagi pilihan yang lagi baik Iaitu tak payah cerita kaipan orang Walaupun kita ada hak Sebab apa? Bila tak cerita kita tutup kaipan Bila tutup kaipan Kita akan dapat ganjaran lagi besar Okey? Jadi uh, begitu juga ada orang bertanya soalan Ada orang bertanya Syekh Salih Usaimin Boleh tak orang ataupun wanita ke Dia dia zalimi Ataupun sesiapa saja kepada nak, nak luahkan perasaan dia yang dizalimi, yang disakiti kepada orang yang bukan yang boleh selesai masalah pun kawan dia je dia nak cerita kepada kawan dia bahawa dia dizalimi oleh kawan sepejabat dia, oleh jiran dia dan dia sebut nama Makna bila sebut ke, ke buruk orang, kawan sepejabat ke jiran ke itu masuk defensif mengumpat sebab kita sebut yang dia tak suka tapi boleh tak kita sebut? dalam konteks ni iaitu dia menzalimi kita hukum jawapannya boleh apa dalil ayat ni bila kita dizalimi Allah kata silakan sebab orang yang suka menzalimi orang tidak ada kehormatan tidak ada kemuliaan maka aib ialah dia aib itu itu dalam Islam bila dia zalim pada orang dia tak takut pada Allah dia tak takut pada azab Allah maka orang macam ni boleh kamu cerita keaibannya Okay? Ini biasa contohlah kadang-kadang perempuan kan. Isteri ke, kawan sepejabat ke, kawan semasjid ke. Kadang-kadang dia suka mengadu bila orang zalim pada dia. Dia mengadu pada ustaz, dia mengadu pada kawan dia. Kawan dia tak boleh selesai masalah pun. Tapi sekarang sekadar apa? Bila dia luar perasaan tu rasa lega. Boleh ke tak boleh? Dia tahu dah kawan dia pun banyak masalah. Dia cerita kawan dia tak boleh selesa masalah. Tapi paling kurang bila dia cerita masalah dia yang dizalimi, dia rasa lega. Apa hukum dia? Berdosa ke tak? Dah sampai. Ani tadapora ha? Tidak ada menguji minda Dosa ke tak? Tidak ada jawapan Tidak Ha? Tak Tak, ok, apa dalil? Ha? Ha? Ha, dalihnya, yang baru belajar je. Hajarlah tak ada kena fokus. Ha? Kena fokus. Saya baru je sebut dalih. Surah an Nisa ayat 148. Kalau orang tanya, eh, kamu ni cerita orang zalim pada kamu pada seseorang itu mengumpat, menceritakan kaipan dia. Mana boleh? Ha, kita jawab boleh. Orang tanya apa dalih? Surah an Nisa ayat 148. Tetapi ingat, kalau kita tak cerita, kita tutup kaipan dia, itu yang terbaik. Itu yang terbaik. Okey. Kemudian Allah bagi perumpamaan contoh ha? Contoh supaya kita jangan mengumpat. Bila kita faham contoh ni dan kita betul-betul menghayati kita tak akan mengumpat sampai bila-bila. Apa dia? Ayuhibbu adakah suka seseorang kamu an yakula makan makan lahma lahma daging akhihi saudaranya maitan dalam keadaan mayat saudaranya dalam keadaan mayat. Jadi Allah nak supaya kita jangan mengumpat. Sampai Allah buat contoh, contoh ni kalau kita hayati kita rasa jijik nak mengumpat. Kenapa? Allah kata bila kamu mengumpat sama seperti kamu makan daging saudara kamu yang mati. Ha contoh abang kamu ke sepupu kamu ke ada mayat kat depan kan. Kita pun potong daging dia dan makan. Sampai hati tak? Kalau daging kambing yang tak masak pun kita tak boleh nak makan, termuntah. Ini daging manusia, kemudian manusia pula siapa? Abang kita. Lagi tak rasa, tak tak nak makan langsung. Ha, macam itulah sepatut kita rasa bila nak mengumpat. Rasa jijik, rasa loya, rasa nak muntah sepatutnya. Tapi bila kita rasa mengumpat tu rasa makan macam makan KFC je. Ha, kita tak beriman rasa sedap je sampai menjilat jari kan. Lepas tu besok sambul lagi. Mana kita tidak ada iman? Kenapa ada rasa ni? Bila kita ada iman, kita rasa bila nak mengopak tu rasa jijik, rasa loya macam nak makan daging saudara kita yang dah mati. Kenapa Allah buat sebut uh, yang mati ya? Kenapa sebut yang mati? Kenapa tak sebut daging yang masih hidup? Ha, sebab antaranya ahli tafsir mengatakan bila kita mengumpat, orang tu tak ada depan kita. Bila dia tak ada depan kita, kita kata apa pasal dia pun dia tak boleh pertahankan diri. Macam mayat dekat depan dah. Macam mayat dekat depan kita potong daging dia dia tak boleh buat apa-apa sebab dia telah mayat. Jadi menunjukkan satu lagi apa? Jahatnya kita. Jahatnya kita, zalimnya kita sebab zalim pada orang yang tak ada depan kita. Dia tak boleh nak pertahankan diri, dia tak boleh menjawab. Kita zalim dan kita pengecut sekaligus. Ha, sama dengan kita makan mayat kan? Bila potong mayat, dia tak boleh nak bergerak, tak boleh nak kata apa-apa. Okey? Fakirih tumuh. Lalu, kamu benci. Ha, bila nak makan daging mayat saudara kita, Allah kata apa? Pasti kamu benci. Maka begitulah bila nak mengumpat mesti ada rasa benci tu. Ada rasa benci, rasa nak muntah, rasa loya sampai kita tinggal mengumpat. Kemudian Allah kata wattaqullah dan bertakwalah kepada Allah. Inna Allah at-tawwabur rahim. Sesungguhnya Allah tawwabun maha penerima taubat rahim maha penyayang jadi di hujung ni Allah bagi tahu kamu dosa macam mana pun besar macam mana kamu terjesus kamu besar keburuk, kamu mengopat jangan putus asa sebab apa Allah tu maha pengampun dan Allah tu maha penyayang ah ha, cuma sebagaimana kita sebut dalam ayat yang lepas ha? bila nak bertobat dan dosa tu melibatkan orang kena minta maaf dengan orang tu kita mengumpat ke kita sangka buruk ke kalau sampai dia tahu dan menyebabkan dia sakit hati maka kena jumpa dia kena minta maaf barulah Allah terima taubat kita tapi kalau dia belum tahu dan dia tak rasa apa-apa pun ha, cukup kita bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita sebut pada kawan kita yang kita mengaitkan dia sebut pada kawan tu je Sebenarnya yang saya sebut semalam tu tak betul. Saya memang dah mengumpat dia. Ha, tarik balik. Tak payah bagi kepada orang yang kita mengumpat tu. Kalau dia belum tahu. Ha? Okey? Dan selepas Allah penerima taubat, Allah maha penyayang. Sebenarnya perkataan penyayang ni adalah sebagai motivasi untuk kita bertobat. Sebab apa? Bila bertobat, bukan setakat kita tak rugi. Kita dapat rahmat Allah pula. Dan juga Allah nak beritahu, kalau nak rahmat Allah, prosesnya mesti bertaubat. Selagi tak bertaubat, mustahil manusia dapat rahmat Allah. Ha, sebab tu lah bulan Ramadhan ni penuh dengan penuh dengan apa? Penuh dengan rahmat Allah. Penuh dengan kelebihan yang tu kada. Tapi proses nak dapat tu apa dah? Keampunan Allah. Nabi kata, siapa puasa bulan Ramadhan, dia ampunkan dosanya. Siapa mendirikan malam Ramadan solat tarawih ke solat malam diampunkan dosa. Siapa mendirikan malam al-qadar diampunkan dosa. Sebab proses nak dapat rahmat mesti diampunkan dosa. Jadi antara sebab kita tak dapat rahmat Allah, hidup kita tak tenang mungkin sebab dosa. Bahkan ulama kata kadang-kadang ada seorang ulama salafus salih dia kata dia solat malam 40 40 tahun. Tiba-tiba satu malam tak boleh solat sebab satu dosa. Tengok bila buat satu dosa, terhalang rahmat Allah. Dia tak boleh bangun malam. Itu dia, dia salat malam 40 tahun. Satu dosa terhalang satu malam. Kita berapa lama tak bangun malam? Maknanya dosa kita lagi banyak. Dan rahmat Allah mungkin jauh daripada kita. Jadi asas untuk dapat rahmat Allah, khususnya di bulan Ramadan ialah perbanyakkan istighfar, perbanyakkan taubat kepada Allah Subhanahu SWT. Ada lagi masa? oh habis dah Masa sejam kan ha jadi habis ha? satu ayat aja kita satu ayat tapi kita kait juga dengan surah-surah lain kan uh, surah an-nisa ayat 148 kemudian beberapa hadis nabi sallallahu alaihi wasallam Uh, dan uh, antara pengajaran besar daripada ayat yang kita belajar hari ini ataupun daripada adab-adab yang kita belajar hari ini ialah Allah nak beritahu uh, manusia dicipta kenapa manusia suka mencela suka mengumpat orang suka mencari keaipan orang kenapa uh, sebab cinta ke dunia bila cinta dunia dia tak kira dah halal ke haram yang penting dia dapat apa yang dia nak sebab tu Allah begitu dalam ayat seterusnya. Allah cipta kita berbagai bangsa, berbagai kabilah, berbagai puak bukan untuk saling berlomba antara satu sama lain. Bukan untuk saling berbangga antara satu sama lain. Tak. Tetapi untuk pertama, lita'arafu. Untuk berkenalan. Yang kedua, untuk berkasih sayang. Bila dah kita berkenalan, kita akan sayang pada saudara kita. Bila sayang, kita tak akan mengumpat, kita tak akan bersangka buruk, kita tak akan terjesus. Jadi sebab kita salah konsep, ah, ha? kita rasa bangsa kita ni bangsa yang mulia. Maka kita merendahkan orang. Dan bila kita banyak harta, kita merendah pula orang miskin. Bila kita pangkat besar, kita merendahkan orang yang pangkat rendah. Itu salah konsep. ah. Ha? Sebenarnya bila Allah bagi kelebihan, bukan untuk kita berbangga, tapi supaya kita membantu orang yang di bawah. Dan kita naik pun sebab ada orang di bawah. Kalau tanpa orang di bawah, kita tak mungkin menjadi orang yang di atas. Jadi saya rasa cukup saya suami. tu. Ha? Ha. Hmm? Uh, isteri cek telefon suami hukumnya berdosa termasuk tajasus termasuk tajasus kenapa dia nak buka telefon suami kalau dia tak percaya pada suami apa asasnya ada asas tak kalau tak percaya kalau ada asas ha, pergi jumpa suami terus tanya jangan intip sebab dia senang je kita nak tahu benda tu baik ke tak benda tu baik ataupun tak keadaannya apa kalau orang kita tak suka orang buat pada kita maka itulah tanda tak baik jadi kalau kita cek telefon suami, suami pasti tak suka. Maka bila satu masa suami cek semua telefon kita, kita suka tak? Kita tak suka. Ha, nah, sebab tu Nabi kata dalam satu hadis sahih uh, orang orang yang beriman Allah akan bagi hidayah dia ke, kalau dia cari hidayah Allah akan bagi hidayah dia walaupun di hujung umur. Kemudian Antara ciri-ciri orang yang beriman di hujung kehidupan dia ialah dia tak suka orang buat pada dia dia tak suka orang buat pada dia maka dia pun tak suka buat pada orang sama je kalau dia buat pada orang suka tapi orang buat pada dia dia tak suka ini bukan orang beriman orang beriman ialah suka sebagaimana orang buat pada dia maka dia suka orang buat pada dia yang itulah dia buat pada orang sama kalau dia tak suka orang cek telefon dia, maka dia pun jangan cek telefon orang. Lagi pula, kita ni nak cek pun, kita boleh buat apa sangat, berserahlah kepada Allah. Kalau pada zahirnya baik, kita serah pada Allah, maka kita dapat pahala. Pahala apa? Pahala redha dengan apa yang ada. Yang kedua, pahala kita bertawakal pada Allah. Ha? Bila bertawakal pada Allah, Allah dah janji. وَمَنْ يَتَوَكَلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ Siapa yang serah pada Allah, Allah cukup baginya. Tapi kalau dia serah pada dia, pada usaha dia, pada pengintipan dia, tak cukup, tak boleh selesai masalah. Bahkan akan menambah masalah. Percayalah. Okey, wallahualam. Bila pemimpin zalim, ah termasuk ayat surah an-nisa ayat 148, bila kita dizalimi tak kira siapa? Suami ke, bos kita ke, bapak kita ke, ah pemerintah ke, ayat tu umum ah, bila kita dizalimi kita boleh cerita keburukannya sebab apa? Sebab ahli ulama mengatakan orang yang suka buat zalim ni tak ada kemuliaan, tak ada kehormatan. Jadi kena tak perlu kita jaga kemuliaan dia sebab dia memang dia buat zalim pun secara terang-terang. Mana dia tak ada maruah dah. Boleh? Jawapannya boleh. Tapi, ingat yang lebih baik apa dia? Ha, biasa, Allah ni bagi pilihan. Ha, contoh macam Abu Bakar. Abu Bakar uh, dizalimi bila Aisyah dituduh berzina. Bila Aisyah dituduh berzina, salah seorang anak angkat yang Abu Bakar bela dia. Pertama keluarga Abu Bakar juga ada hubungan keluarga. Yang kedua Abu Bakar bela dia daripada kecil lagi. Nama dia Mastah. Mastah bin Usasah. Mastah ni percaya bahawa Aisyah berzina. Bila percaya dosa besar tu. Dan dia tuduh siapa tu? Bapa angkat dia yang bela dia Abu Bakar. Dan dalam konteks ni Abu Bakar dizalimi. Abu Bakar dizalimi. Maka Abu Bakar pun bersumpah. Wallahi demi Allah mulai sekarang aku akan hentikan bantuan pada kamu mustah mulai sekarang tak ada bantuan ha? bila Abu Bakar bersumpah itu hak dia sebab dia dizalimi bila Abu Bakar bersumpah tak nak bagi bantuan dan itu hak dia turun ayat surah An-Nur Allah menegur Abu Bakar bukan menegur mustah Allah kata apa? Tidakkah kamu suka Allah ampunkan dosa kamu bila kamu maafkan dia? Ha, tengok Allah bagi pilihan yang kedua dan pilihan terbaik. Tapi sangat sukar. Kamu nak cerita kezaliman orang pada kamu, silakan. Tapi yang terbaik, kamu tutup keaipannya. Kamu maafkan dia. Semoga Allah beri keampunan kepada diri kamu. Mana kita nak? Mana lebih besar? Orang tu dapat kemaafan kita dengan kita dapat keampunan Allah. Mana lebih besar? Kalau kita ulul albab, kita akan buat pilihan bijak carilah keampunan Allah dibanding dengan kita simpan dendam yang tak ke mana dan jiwa kita pun tak tenang jadi pasal pemimpin ni tak payah mengumpat lah, semua orang dah tahu dah buang masa, sekarang bulan Ramadhan bulan Quran, baca Quran, pulun habis-habis tutup telinga, tutup TV tutup mata, tengok Quran je ok, wallah Allah okay, um, kalau mengumpat sebab nak beri pengajaran boleh mengumpat sebab nak bagi pengajaran tak boleh yang dibolehkan dalam bentuk tadi je untuk bagi nasihat untuk bagi nasihat contoh bila orang minta nasihat lah macam Fatimah binti Qais ataupun bila dizalimi ataupun orang ulama juga sebut Imam Nawawi sebut dalam kitabnya kalau orang tu mengajar ajaran sesat kita bagi tahu keaipan tok guru yang mengajar sesat tu supaya orang tak ikut itu tak ada masalah tapi kalau setakat nak bagi pengajaran dengan menyebut nama sebenarnya tak perlu sebut nama kita kata si pulan bin si dia buat macam ni akibatnya macam ni cukup tak payah sebut nama tak perlu sebut nama kecuali kita dizalimi wallahu alam ada lagi Okey, pencegah maksiat mengintip. Adakah termasuk larangan wala tajassus? Ulama menyebut, kalau ada bukti qarinah, contohlah ada lelaki bawa perempuan masuk rumah. Dan rumah tu sepatutnya rumah orang bujang, maka bawa masuk perempuan dalam rumah orang bujang itu dah lebih kepada kemungkaran. Maka kita perlu Uh, bukan buat tuduhan, tapi perlu siasat. Boleh kita nak uh, ketuk rumah tu untuk bertanya, bukan untuk tangkap, untuk bertanya dan memastikan siapa perempuan itu. Kalau adik beradik, uh, mungkin adik beradik dia, mungkin kakak dia. Tapi kalau tidak ada, uh, masa tu boleh kita tangkap. Jadi kemukaran ini tak boleh kita cegah, kecuali kemukaran tu betul-betul jelas kemukaran. Jadi kalau ada bukti. Kalau ada bukti, ha, boleh kita pergi siasat. Ha? Bukan terus hukum ataupun tangkap. Wallahu a'lam. Dia, uh, dia sebenarnya dalam satu hadis Nabi kata, selagi mana dia tidak bercakap ataupun dia tidak bertindak, hanya lintasan sahaja, maka dia tidak kira berdosa. Tetapi kalau lintasan, ini mula-mula lintasan. Lepas tu dia yakin, dia simpan, ha, jadi dosa. Jadi dosa. Kalau lintasan ni macam ni, datang terus pergi. Itu lintasan. Terlintas, kawan ni malah nak pergi masjid ni. Lintah macam tu je, itu tak berdosa. Tapi lepas terlintah tu kita kata, hmm, dah tiga hari dah, memanglah. Ha, itu dah berdosa. Sebab tu ada salah pos Seorang tu dia selalu salat malam, tiba-tiba satu malam tu dia tak boleh salat malam. Maka dia pun cari. Dia tahu dah, punca tak boleh bangun malam, dosa. Dia pun cek-cek semalam apa dia buat. Ha, Rupa-rupanya dia pergi masjid. Dia tengok ada seorang lelaki menangis di masjid. Maka terdetik dalam hatinya Terdetik dalam hatinya Dia tak cakap pun Dia kata lelaki ni Riak Menangis depan orang dalam masjid Riak Terdetik dalam hati je Maka kesannya dia kata dia tak boleh bangun malam Maka daripada kisah ni Kalau terdetik dalam hati dan kita rasa Ya ha, ah, Jadi dosa Tapi kalau setakat lintasan Datang tak cenggur je Datang terus hilang je Kita tak layan Itu tak jadi dosa Wallahu a'lam. Dah. Adakah uh, solat taubat, kepada dosa, istighfar cukup untuk uh, dosa seseorang? Tak ada uh, adakah solat taubat, istighfar cukup sebagai taubat seseorang kepada Allah? Itu soalannya. Dia ulama dah sebut dalam kitab-kitab, kitab-kitab fiqah dan macam-macam lagi lah syarat bertaubat. Syarat taubat diterima ada lima kan? Kalau ada lima ni, taubat diterima. Tak payah soal, tak payah tanya ustaz dah. Pertama, dia taubat tu ikhlas kena Allah. Ada orang bertobat, menangis apa semua kan? Dah tak buat dah dosa. Tapi bukan kena Allah. Contohlah merokok kan? Dia nak bertobat daripada merokok. Tapi dia berhenti tu, dia menyesal, dia menangis. Tapi dia berhenti bukan kena Allah. Tapi sebab tak boleh nak keluar. Tak boleh nak beli rokok. Ataupun rokok dah habis. Dia pun menyesal. Ha, taubat tu tak diterima. Jadi asasnya mesti taubat kerana Allah. Yang kedua, dia menyesal. Dia meninggalkan dosa tu. Dia meninggal dosa yang dia lakukan. Yang ketiga, dia menyesal. Kalau boleh menangis, lagi bagus. Yang keempat, dia berazam tak mengulangi dosa. Berazam tak mengulangi. Ha, sebab tu ulama kata syarat dia bukan tak ulang. Ha? tapi berazam. Beza berazam tak mengulangi dengan tak mengulang. Kalau syarat bertaubat tak mengulangi bila dia ulang je taubat tak diterima. Tapi kalau syarat berazam tak mengulangi tiba-tiba dia buat taubat tu masih diterima sebab dia berazam. Okey, berazam ni termasuklah dia elakkan daripada perbuatan yang boleh menjerumuskannya kepada dosa kembali. Contoh seperti berkawan dengan kawan yang jahat. Ha, dia tinggalkan. Itu termasuk azam, usaha. Dan yang kelima, syarat taubat diterima ialah waktu yang masih diterima taubatnya. Iaitu sebelum nyawa sampai ke halkun ataupun sebelum matahari terbit daripada sebelah barat. Cukup lima, taubat diterima. Walaupun lepas dah cukup lima, lepas dua bulan dah ulang lagi dosa. Itu dikira dosa baru. Dosa baru. Jadi solat sunat taubat bukan syarat taubat diterima. Itu sunat saja, bukan wajib. Dia nak solat silakan, tak nak solat pun tak apa. Yang bunuh 100 orang, dia bertaubat hanya berjalan pergi ke satu tempat, satu kampung. Tapi tak sempat solat taubat pun, tapi Allah terima taubatnya. Wallahu a'lam. Macam mana? Dia kata kalau kita ada bersangka sesuatu dan terus bertanya kepada yang berkenaan tu. Hmm. Tapi bila ditanya tu dia kata kat kita kita tertenang. Dia kita tertenang dia. Adakah itu salah? Orang yang bersangka dan yang bertanya Oh kita Macam bersangka buruk pada orang Lepas tu kita jumpa dia bertanya Nah, sebenarnya Salah lah Islam kata jangan bersangka buruk Dia adalah bersangka buruk Pergi tanya pula Jadi step yang diambil tu Daripada awal lagi salah Islam kata jangan bersangka buruk Yang kamu ni adalah bersangka buruk Pergi tanya cari penyakit pula Jadi tak payah ha? Daripada awal lagi jangan bersangka buruk Kecuali ada karinah ha, Bila ada karinah Sebenarnya kita tak perlu tanya dia sebab kita dah ada bukti. Contoh kita masuk bila anak kan, bau asap. Ada korinah tu, tak payahlah tanya. Nak, betul tak kamu merokok? Ha, kalau kita nak tanya, test okeylah. Tapi kalau nak tanya, nak dapat pengakuan dia, ha, memang susahlah. Kita bagi tahu, okey, ini ada buktinya kamu dah merokok habis. Wallahualam. Ada soalan lain? Ha? orang yang dan dunia, Macam mana? Cuma? Orang yang meninggal. Dunia, oh, orang yang mengumpat dah meninggal dunia ataupun dia hilang, tak tahu pindah ke mana kan, alamat pun tak tahu, maka ulama bagi kaedah kita bersedekah dengan niat atas nama orang kita umpat tu. Ah, ha, katalah kita sedek kita mengumpat Muhammad kan. Muhammad bin Abdullah dia mati ataupun tak tahu pindah ke mana kita pun masuk duit sedekah pada orang miskin niat pahala untuk orang yang kita mengumpat. Yang kedua kita berdoa pada Allah supaya Allah ampunkan dosa dia, dengan Allah ampunkan dosa dia Allah juga ampunkan dosa kita. Itu je tapi tak ada jaminan. Tak ada jaminan dosa kita diterima uh, dimaafkan oleh orang tu. Cuma kita buat aja wallahualam. Apa dia kenapa satu ayat? Kenapa satu ayat? Ha, saya tanya balik kenapa nak dua ayat Sebab setiap ayat tu ada hak dia Kalau saya tak hura panjang Menyebabkan orang tak faham lengkap Dan orang tak faham kaitan dengan ayat lain Maka saya tak bagi hak ayat tersebut Jadi sebab itulah Ayat Al-Quran ni turun dalam tempoh 23 tahun Dan diceritakan Umar Tadabur Surah Al-Baqarah 8 tahun Walaupun dia orang Arab dan Quran pun dalam bahasa Arab Tapi dia terdebut tu 8 tahun Bukan 30 juzuk Surah Baqarah je Jadi jawapan dia kenapa terdebut satu ayat Sebenarnya bukan satu ayat Dah 2-3 ayat tu Cuma surah Al-Hujurat satu ayat Surah An-Nisa pun ada kan Dan beberapa hadis Jadi jawapannya kadang-kadang satu ayat tu Perlu hura yang panjang Supaya kita betul-betul faham Maka tak sempatlah ayat yang kedua Itu satu yang kedua saya nak ulang beberapa untuk uh, sekian kali. Sebenarnya Quran ni jangan target nak habis surah ataupun nak khatam, jangan. Bila tadabbur jangan target nak habis surah ataupun nak khatam al-Quran, jangan. Sebab Quran diturunkan bukan untuk kita faham kesemuanya. Tapi Quran diturunkan untuk kita amal apa yang kita faham. Kalau kita faham satu ayat, ayat satu ayat mengubah kehidupan kita, Maka itu lebih baik daripada kita belajar satu surah tapi ayat tu tak tak kita hayati dan tak mengubah akhlak kita. Satu ayat yang kita faham dan mengubah akhlak kita lebih baik daripada satu surah yang kita dah tadabbur habis khatam tapi akhlak kita sama, kita tak beramal. Maka tak ke mana juga. Itulah hikmah Allah turun ayat beransur-ansur supaya sahabat faham sikit-sikit dan yang kedua amal, yang ketiga sampaikan proses nak faham, nak amal, nak sampai sangat berat. Maka perlukan masa. Perlukan masa. Jadi saya tak setuju kalau nak laju, nak habiskan satu surah, saya tak setuju. Sebab kita tak bagi hak setiap ayat untuk difahami dengan sebaiknya. Wallahu a'lam. Okey. Cukup ah. Kita tutup dengan membaca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika Subhanallahi la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.